korang ingat tak yang Realme Malaysia ada melancarkan Realme GT dengan chipset Snapdragon 888 dengan harga 1.9k saja untuk pasaran rasmi di Malaysia dan itu adalah antara salah satu phone dengan chipset kelas flagship yang murah untuk pasaran rasmi di Malaysia bawah 2k macam tu je kan spek pun boleh tahan juga padu dia kan dan kali ni Realme Malaysia perkenalkan Realme GT tapi Master Edition ada penambahan Master Edition pada bahagian nama dia dan of course korang boleh nampak ada keunikan dari segi design dia specs tu uh, on paper memang 80% lebih kurang je macam Realme GT dan of course ada perkara lain yang sedikit berbeza lah antara Master Edition dengan Realme GT yang kelas flagship dan ini adalah kelas mid-range premium. Dia bukannya mirage yang biasa tapi dia memang luar biasa lah smartphone ni kan. Kalau nak sebut pasal harga ni kita boleh nampak yang Realme GT dengan chipset kelas flagship pun harga 1.9k je. Tapi ini kelas mid-range premium. Snapdragon 778G yang ada rangka 5G juga. So aku jangkakan harga dia akan murah dan juga berpatutan dengan specs yang dia bagi untuk pasaran Malaysia. Pertama sekali rekaan yang daripada Realme GT Master Edition ni memang amat sinonim macam rekaan yang daripada Realme GT yang biasa. Cumanya keunikan yang paling utama adalah dia punya looks pada Master Edition ni lebih nampak minimal dan ada gaya lah kan sebab untuk rekaan Master Edition yang warna grey katakan tangan aku sekarang ni memang direka khas oleh Naoto Fukusawa so rekaan dia macam alala -ala suitcase ataupun big luggage yang korang biasa bawa pergi travel ataupun pergi masuk hotel apa semua kan so Rekaan dia lebih kurang macam ni, sama je. So, Naoto Fukusawa ni, seperti korang tahu, dia adalah designer terkenal daripada Jepun yang buat barang-barang uh, dekat Muji. Kalau korang tahu Muji, uh, banyak jual barang dari Jepun dengan rekaan yang minimal, nampak ada aura, dia ada vibes dia kan. Master Edition ni memang... Hmm. Cantik gila Seriously Aku suka dengan rekaan dia Dan juga Dia punya texture tu Feels tu Tak ada glossy Tak ada matte tau Dia memang Rasa smooth Yang sedap je Feel dia memang rasa solid lah Dia tak rasa smartphone ni Macam ada gap ke Macam murah ke Kalau kita ketuk Tak rasa kosong pun So dia memang solid premium dan memang sedap pegang. Aku rasa macam sayang nak pakai casing. Even casing dibagi dalam kotak jualan pun memang ikut rekaan yang ada pada back panel ni. Ada texture dan juga warna grey yang sama dan ada logo Realme dan juga sign daripada Noto Fukusawa. Selain tu, untuk bahagian phone ni lebih kurang macam Realme GT je. Ada power button dekat bahagian kanan, ada volume button dekat bahagian kiri. Bahagian bawah ni ada speaker, ada USB-C port, ada microphone dan juga ada audio jack 3.5mm. Dan pada bahagian atas ni, ada microphone So dia punya sim slot hanya ada dual sim saja tiada penambahan micro SD. Dan satu kekecewaan sikit untuk smartphone ni tiada stereo speaker hanyalah mono speaker saja bermakna hanya ada satu speaker saja pada bahagian bawah ni. So Aku rasa agak menghampakan lah untuk smartphone pada tahun ni kan. Sepatutnya aku rasa phone mid-range ataupun lagi-lagi mid-range premium macam Realme GT Master Edition ni sepatutnya dah ada stereo speaker dah. Benda tu dah tak perlu pun. Diorang nak buang untuk letakkan mono speaker. Aku rasa stereo speaker atas tu tak ada... Kos yang besar sangat pun kan So at least Dia consider stereo speaker Dah cukup nice gila kot Untuk specs pada smartphone ni kan So Dengan tak adanya stereo speaker Situ ada sedikit kecewaan Bagi aku yang suka dengan lagu Just gunakan speaker Ataupun yang suka main game Tak suka pakai earphone Apa semua Untuk bagian screen dia Dah siap pasang dengan speaker tether So tak payah pening Kalau korang nak cari speaker tether dia Dan untuk screen dia Menggunakan panel jenis Super AMOLED Yang besar 64 inci Sama je screen macam Realme GT yang flagship tu Yang ada refresh rate sehingga 120Hz So, untuk specs on dia punya display screen tu Memang dia bagi level flagship punya In terms of kecerahan, warna tu memang dapat level flagship lah korang rasa lah smartphone ni premium dia punya warna clips dia tu and then kecerahan yang bagus untuk semua situasi apa semua kan dan seperti kebiasaan phone android ataupun uh, nah, typical phone daripada realme dia punya rekaan screen tu agak tebal sedikit je bezel pada bawah tapi untuk bezel tepi dan juga bezel atas dia agak nipis dan nampak sangat kemas lah. so aku suka dengan dia punya rekaan untuk screen dan filosofi rekaan untuk back panel dia memang nampak very clean kemas dan juga nampak cantik dekat mata aku lah aku rasa kalau dia tak letak sign tu memang lebih kemas lebih minimal kot sebab macam kalau ada sign daripada Noto Fukusawa tu dia macam sedikit mengganggu lah mata aku tengok back panel kan macam ada contengan sikit tapi fine kalau korang minat uh, designer Noto Fukusawa tu mungkin korang boleh appreciate dengan dia punya sign ni ada sign daripada dia kot memang regular kan untuk bagian prestasi pula smartphone ni dijana dengan chipset Snapdragon 778G yang ada rangkaian 5G 8GB RAM dan juga 256GB storage yang juga ada penambahan visual RAM sampai 5GB untuk kita nak bandingkan antara skor benchmark dengan chipset kelas flagship iaitu yang paling latest adalah Snapdragon 888 so dia agak jauh lah skor dia tapi kalau kita nak tengok dengan Snapdragon 865 dia agak hampir sedikit dengan Snapdragon 865 so dia still kelas mid range tapi mid range yang premium. Untuk prestasi pada smartphone ni bila aku dah cuba run apps, aku dah cuba main game, aku dah cuba buat pelbagai perkara kat smartphone ni, aku boleh katakan everything run very smooth, tak ada masalah lagging teruk pun. Isu kepanasan pun aku boleh katakan uh, mid lah, uh, dia tak teruk sangat, tak, tak adalah, tak panas sangat, dia still panas tapi kepanasan yang biasalah dia decent lah kan. Dan sebab pasal kepanasan, smartphone ni juga ada vapor chamber cooling system untuk kurangkan overheat tu. Pasal isu uh, dia punya prestasi tu, bila aku dah cuba main game, boleh lah dapat high grafik jugalah tak grafik yang teruk sangat kan so still frame drop tu tak teruk sangat still ok consider boleh main dekat smartphone ni untuk korang nak main heavy ke apa ke ok je cuma bateri dia hanyalah 4300mAh saja yang bagi aku untuk size 6.43 inci tu dah just nice cumanya untuk long term punya uh, usage untuk heavy usage apa semua dia ada sedikit kekurangan kat situ lah memandangkan bateri dia tu agak kecil juga tapi kalau dia bagi 5000 mAh aku rasa dah puas hati dah untuk ketahanan bateri pada smartphone ni tapi jangan risau lah kalau bateri nak habis korang just boleh gunakan fast charging 65W yang dibagi dalam kotak jualan untuk charge dengan sangat pantas pada smartphone ni dan less than 1 hour dah full charge dah untuk Realme GT Master Edition ni next untuk kamera yang ada pada Realme GT ni specs on paper dia agak wow juga bagi aku lah sebab dia menggunakan 3 kamera 64MP kamera utama 8MP ultrawide dan juga 2MP megapixel makro yang mampu merakam video sehingga 4K dan juga 30fps. Manakala untuk selfie kamera dia besar gila kot iaitu 32 megapixel. So, untuk kamera tu aku tak faham sampai sekarang kenapa pengeluar ni suka sangat gunakan kamera makro instead of telefoto. Mungkinlah kan kos untuk sensor kamera makro tu lebih murah sedikit berbanding dengan telefoto punya sensor. So that's why dia letakkan makro instead of telefoto. Dan aku rasa untuk makro ni memang jarang guna lah kan. Tapi untuk smartphone ni dia still boleh zoom lah sampai a few times lah. So aku rasa kegunaan makro tu ada juga kat situ. Cumanya kualiti untuk zoom itu tu tak berapa nak cantik lah kan of course sebab dia bukannya tu yang uh, sangat sharp dan aku rasa in terms of kualiti gambar yang daripada kamera utama dan selfie memang cukup nice gila kot untuk warna dia tak terlalu oversaturate sangat untuk selfie kamera pun aku nampak more to natural skin tone yang nampak soft dan juga HDR dia pun di tahap yang ok just nice tak teruk sangat pun dan cumanya ultra wide dia memang very typical phone mirage lah dengan distortion yang agak teruk dan juga tak berapa nak sharp sangat lagi-lagi kalau dapat pencahayaan yang kurang ataupun low light tu memang nampaklah pecah gila kot gambar tu kan Aku tak rasa yang Realme GT Master Edition ni fokus on fotografi ataupun kamera Still ada features kamera yang banyak untuk korang explore Cumanya Realme Master Edition ni dia lebih kepada memberi specs uh, kelas flagship dengan harga mid-range Dan of course performance dia kelas mid-range jugalah Dan aku nampak yang dia lebih kepada kurang dapat merasai uh, pengalaman menggunakan phone flagship untuk sesebuah phone mid-range maksud aku adalah korang dapat fast charger 65W dapat screen Super AMOLED dengan 120Hz lagi dapat apa lagi? kamera 64MP lagi dan juga chipset yang boleh dikatakan very perform really well untuk sebuah phone mid-range yang kelas premium dan dihampir kepada phone flagship dia macam in the middle of mid-range dan juga flagship so dia tengah-tengah lah dia punya prestasi tu kan sebab this is the latest chipset 7 series daripada Qualcomm sendiri so that's why performance wise itu memang di tahap yang bagus gila kan untuk smartphone ni cumanya Korang jangan expect lebih lah macam korang dapat dekat chipset flagship Snapdragon 888. Kalau nak sebut pasal harga, masa aku tengah buat video ni aku tak tahu lagi berapa harga jualan rasmi dekat pasaran Malaysia sebab masa aku tengah buat video ni sebelum pelancaran rasmi dia. So, kalau kita nak tengok pada market India, starting price dia adalah sekitar 1.5k macam tu, mencecah RM2000 untuk the highest specs dan untuk pasaran Malaysia, aku jangkakan harga dia mungkin sekitar 1400 ke 1500 macam tu je. Untuk varian 8GB 256GB ni. Sebab kalau kita nak compare dengan Realme GT yang menggunakan Snapdragon 888, aku tak rasa harga dia mencecah almost 2K lah untuk Master Edition ni sebab dia akan silang yang Realme GT tu kan yang menggunakan uh, flagship punya chipset. So, dia should be akan murah 5 600 daripada Realme GT yang menggunakan flagship chipset kan. But this one maybe ya yeah, 1400 ataupun 1500 macam tu je untuk varian 8GB 256GB korang rasa macam ni dengan smartphone ni aku rasa untuk specs yang dia bagi dengan penawaran uh, sport AMOLED display 120Hz fast charging 65W 3 camera 4.4GB apa semua aku rasa ini adalah tawaran yang sangat berbaloi dengan harga sekitar 1400 ke 1500 macam tu cumanya Aku rasa kalau ada stereo speaker memang smartphone ni auto buy lah. Tapi dengan tak adanya stereo speaker korang kena consider balik sama ada korang okey ataupun tidak dengan tak adanya stereo speaker pada smartphone ni. Dan itu je sedikit kekurangan dia yang membuatkan aku rasa agak spoil sikit situ kan. Kalau dia letak stereo speaker memang Aku tak cakap banyak sebab pun ni memang auto buy dengan dia punya design yang sangat cantik dan aku rasa ramai yang aku memilih design ataupun varian ni yang menggunakan uh, texture yang sangat kemas, minimal, sedap pegang dan juga of course ada uh, design daripada fokus Fukusawa aku kan. So guys, aku rasa itu saja untuk video kali ni dan macam biasa kalau korang suka dengan video aku, share, like, komen dan juga subscribe channel aku dan insyaallah kita bertemu lagi dalam video. Assalamualaikum. Bye. Realme GT masih edition kot. Aku suka gila sebab ni. Dia rasa solid tau, dia tak rasa murah tau. Dia punya binaan tu memang fuh kukuh gila kot.